cepat Zam. Kita mulakan kelas kita lah. Dah, Mi bagi dah link dia. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan kelas kita. Cikgu minta maaf, lambat sikit. Kita mulakan kelas kita dengan umur kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirrahmanirrahim. Amin, amin, amin. Azam dah boleh belum? Buka Telegram. Buat sini, buka Telegram. Tak apalah, kau boleh dengar suara Umi live kan? Nah, kau tengok je dekat skrin tu, share dengan Lip. Dah cepat duduk. Kan dah connect. Okay. Okay. Hari ni kita akan belajar bab 2, iaitu kita akan belajar tentang faktor eh. Kalau awak tengok dalam buku latihan ni kita pakai yang warna merah sebab bab 2 ada dalam buku yang warna merah buku tu buku 2. Okey, dalam buku teks pula kalau buku teks tapi tak buka pun tak apa, buku teks ni nanti saya yang akan ni faktor iaitu muka surat 32. Okey, jadi yang pertama yang kita nak belajar ya. Kenapa kau tak belajar? Buku yang buku teks ke buku yang buku warna merah ni? Buka buku warna merah. Oh, okey. Okey. Jadi kita tengok apa itu faktor. Okey, saya tulis tajuk dulu kat sini lah ya. Kita buat bab itu bab 2. Iaitu apa nama dia tadi? Faktor eh. Sebab apa cikgu? Kalau dalam buku teks muka surat 32, kalau dalam buku merah tadi tu, muka surat 1 lah sebab kita baru nak masuk buku 1 kan. Surat 1. Buku yang kedua eh. Okey, faktor iaitu ialah nombor bulat
Bulat. Kenapa dia tak dekat ni? Yang boleh membahagikan. Azam, buat sini telefon kuning. Dah, terus tu. Membahagi nombor itu dengan tepat. Sekejap ya, ada orang masuk. Okey, nombor bulat yang boleh membahagi nombor itu dengan tepat. Contohnya lah kalau saya ambil nombor nombor berapa? Nombor 12. Apakah faktor bagi nombor 12? Okey, faktor bagi nombor 12 maknanya nombor apa yang boleh, kalau 12 ni kita bahagi dengan dia, kita dapat nombor apa, kita boleh bahagi dengan tepat. Contohnya 12, 12 kita boleh bahagi dengan 12 sendiri. Betul? 12 bahagi 12 sendiri kita dapat 1. Jadi nombor 12 ini adalah faktor bagi nombor 12 itu sendiri. Okey. Selain daripada itu, 12 juga boleh bahagi dengan nombor apa? Kenapa dia tak berapa dekat eh? Apa tu? Nombor 6. Pakai mic lah. Cikgu tak intai kat sini sangat. 12 kita boleh bahagi dengan 6. Jadi kita dapat, kita dapat 2. Boleh lagi bagi saya? 12 boleh bahagi dengan nombor berapa? Dua belas boleh bahagi dengan nombor apa? Ha. 12 bahagi dengan nombor berapa? Ini 24. Boleh bahagi dengan nombor 4. Bagus. Jadi dapat 3. Kan 12 boleh bahagi dengan nombor 3. Ha. 12 boleh bahagi dengan nombor 2. Betul? 12 boleh bahagi dengan nombor 1. Ada lagi nombor lain? Jadi kalau awak tengok sebenarnya nombor yang kita boleh bahagikan ni tadi, ini adalah nombor ataupun kita panggil dia sebagai faktor. Sebagai faktor Ni saya bulatkan pakai pen warna lain sikit. Ha, ni faktor dia. 12, 6, 4, 3, 2, 1. Sebab nombor-nombor dia semua, bila 12 kita bahagikan dengan nombor tersebut, kita boleh bahagikan dengan tepat. Dia tak ada baki, dia tak ada perpuluhan, dia tak ada pecahan pun. Boleh? Sekejap
cari Telegram. Pelik lah korang punya tu. Cepat akan masuk. Okey. Boleh eh? Cikgu ulang balik semula pakai nombor lain. Ingat kan nama dia tadi faktor. Faktor ialah nombor bulat yang boleh membahagi nombor itu dengan tepat. Contohnya tadi kan, kalau kita nak cari faktor bagi nombor 12, iaitu apa yang boleh kita gunakan nombor tersebut. Apa nombor, nombor apa yang kita boleh membahagi tepat nombor 12 tu? Contohnya kalau kita tengok kat sini ialah nombor 12. Sekejap. Kita tengok skrin ni je. Mana dia punya ni. Kau boleh dengar pembicaraan. Kau tengok situ je skrin dia. Okey, contohnya saya kata tadi nombor 12. Dia boleh dibahagi dengan nombor 12 itu sendiri. Boleh dibahagi dengan nombor 12 itu sendiri. Boleh dibahagi dengan nombor 6. Boleh dibahagi dengan nombor 4. Boleh dibahagi dengan nombor 3. Boleh dibahagi dengan nombor 2. Dan bahagi dengan nombor 1. Jadi nombor-nombor inilah yang kita panggil sebagai faktor. Okey, saya ambil lagi contoh yang lagi mudah. Contoh yang lebih mudah, saya pergi kepada muka surat yang ketiga. Saya ambil nombor 3 je lah. Faktor bagi nombor 3. Okey, apa dia faktor bagi nombor 3? 3 boleh dibahagi dengan nombor berapa? 3. Betul. Kita dapat 1, bagus. Lagi? Ada lagi tak? Betul, 3 juga boleh dibahagi dengan 1. Jadi kita dapat 3. Sekejap eh, ada orang masuk. Ada lagi ke? 3 boleh dibahagi dengan nombor lain ke? Tak ada. Tak ada. Siapa yang jawab tu suara jauh je. Iman. Sekejap eh. Lokman. Saya Taufik Lokman, Faiz. Oh, kelas mana? Satu Haitam. Oh, satu Haitam. Okey. Okey, kita tengok lagi eh. 3 boleh dibagi dengan 3, 3 boleh bagi nombor 1. Boleh bagi dengan nombor lain tak? Nombor 3 ni. Tak ada kan? Jadi inilah faktor bagi nombor 3, iaitu 3 dan 1 sahaja. Boleh ikut? Boleh ikut? Boleh. Okey. Kita cuba lagi nombor lain eh. Cikgu ambil yang nombor yang senang-senang dulu. Okey, faktor bagi
Nombor 4. Ah. Jap. Tak tukar skrin dia. Faktor bagi nombor 4. Okey, 4 boleh bahagi dengan 4. Lagi? 4 boleh bahagi dengan 1. Lagi? 2. 2, bagus. 4 boleh... Sekejap, kenapa dia tak ni? Boleh bahagi dengan 2. 4 bagi 4 dapat 1. 4 bagi 1 dapat 4. 4 bahagi 2 dapat 2. Ada lagi nombor lain? Ada lagi nombor lain tak? 4 bahagi 8 dapat 1. Siapa pula mengajarnya? 4 bahagi 8 dapat 1 ya? Senang nak kena lepuk eh. Okey, jadi kita tengok ni. Ketiga-tiga nombor ni. Nombor yang kita bahagikan tadi 4, 1, 2. Inilah yang merupakan faktor bahagi. Faktor bagi nombor 4. Boleh dapat tak konsep faktor ni? Boleh. Boleh? Eh? Okey, jadi kita tengok dalam buku. Ha. Itulah. Buku kau. Okey, jadi kita tengok eh. Soalan mana tadi? Surat 32. Okey, soalan yang pertama dalam buku teks latihan latih diri. Ni dalam buku teks eh. Kejap, sabar. Latih diri 2.1A. Eh, muka surat 33 buku teks. Ni contoh dia. Eh, awak tak buka buku teks pun tak apa. Dia kata soalan yang pertama. Tentukan sama ada setiap berikut adalah faktor bagi nombor dalam tanda kurung ataupun bukan. Okey, dia kata nombor 12, 40. Eh, dia selalu nyatakan 12 ni. Ha, adakah 12 ni adalah faktor apa? Okey, nombor 12 tu adakah dia faktor bagi 40? Macam mana kita nak tahu nombor 12 tu faktor bagi 40 ataupun tidak? Jadi apa yang awak boleh buat ialah awak cuba bahagikan, nak tahu dia faktor ataupun tidak, awak cuba bahagikan 40 dengan 12. Boleh tak bahagi? Soalan saya, boleh tak 40 ni dibahagikan tepat dengan nombor 12? Ah, ha, pakai kalkulator. Ada kalkulator kan? Boleh tak? Ah, ha, yang pun siapa tak ada kalkulator pergi ambil. 40 bahagi dengan 12. Dapat ke tidak? Tak. Tak dapat kan? Bila tak dapat? Sorry. Eh, dia tak dekat. Bila 40 tak boleh dibahagi dengan 12, jadi adakah ini faktor? Adakah 12 tu faktor bagi 40? Tak. Tak eh? Maknanya 12 bukan faktor bagi 40. Okey. Okey, kita cuba lagi satu soalan. Setakat ni ada apa-apa nak tanya tak?
macam mana kita nak tentukan nombor tu faktor ataupun tidak. Cara dia, kita bahagi saja. 40 tu bahagi dengan 12. Kalau dia boleh bahagi dengan tepat, jadi dia adalah faktor. Kalau dia tak boleh dibahagi dengan tepat, kan awak kira kat kalkulator itu dia dapat poin-poin ke ataupun perpuluhan ke ataupun dapat pecahan ke. Okey. Kalkulator tau. Kalkulator. Okey. Jadi kalau tak boleh dibahagi maknanya dia bukan faktor . Cuba awak cuba pula soalan ni. 5 dengan nombor 50. Alif, tengok apa situ. Okey. Boleh tak? Jadi kita kena buat apa ni? Bahagikan. Apa bahagi dengan apa? 50 bahagi 5. Ya, betul. 50 bahagi 5. Boleh bahagi tak dengan tepat? Boleh. Boleh. Kita dapat 10 kan? Kita dapat 10. Jadi dia punya kesimpulan dia bahawa 5 merupakan faktor bagi 50. Okey. Boleh? Boleh. Okey, sekarang ni kita pergi pada soalan yang dekat dalam buku merah tu . Soalan yang pertama. Buka buku merah ni, saya nak awak cuba. Buka buku surat pertama. Apa dia kata ni? Latih diri 2.1A. Latih diri 2.1A. Muka surat 1 . Buku merah. Allah. Sekejap. Okey, soalan dia ialah bagi siapa yang ada dalam tu, awak boleh jawab terus. Soalan dia yang pertama. Nombor 25. Adakah dia faktor bagi 225? Cuba awak jawab, tentukan. Kita kena buat apa ni? Saya bagi awak 1 minit. Senang sangat kan ni? Cara dia macam mana? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bagi ni yang dekat rumah ni lah yang tak faham. Ulang balik. Tengok ni. Macam mana tahu kita nak tahu faktor ataupun tidak? Ialah dengan cara bahagikan je nombor yang belakang ni 550 dengan nombor yang kat depan ni. Sebab dia kata adakah nombor 5 ni faktor bagi 50? Okey, jadi kita bahagikan nombor 50 ni dengan 5. Kalau kita dapat bahagikan dengan tepat, kan macam ni kita dapat bagi yang tepat, jawapan dia 10. Jadi kita boleh buat kesimpulan bahawa 5 merupakan faktor bagi 50. Okey, boleh faham? Boleh.
Okey. Ya. Yeah. Dia suruh check nombor depan tu adakah dia faktor bagi nombor yang kat depan tu. Okey, ni tengok satu contoh yang bukan. Okey, contoh yang ni pula yang mula-mula ni, adakah 40 ni faktor bahagi 12? Jadi kita cuba bahagikan. Ha, pakai kalkulator terus. Cepat tekan. Tadi seorang ambil ni. Cepat. Tak dapat kan? Ha? Apa kau ni? Dapat tak? Dapat perpuluhan kan? Bila dapat perpuluhan ataupun pecahan, maknanya kita tak boleh nak bahagikan dengan tepat. Jadi kita boleh buat kesimpulan bahawa nombor 12 ni tadi bukan faktor bagi 40. Okey. Boleh faham? Nah, kalau tak boleh bahagi tepat, maknanya bukan faktor lah. Okey, cepat cuba balik soalan ni tadi, soalan A. Ha, adakah nombor 25 ni tadi faktor bagi 225? Bukan. Cepat. Ya ke? Apa yang kita kena buat iaitu kita ambil nombor 225 bahagi dengan 25 kan? Ambil nombor yang belakang ni bahagi dengan nombor kat depan sebab dia suruh check 25 ni faktor atau tidak. Oh sorry, terlajak. Cepatlah buat jalan kira. Tambah. Bagilah. Ya ke? 9. Okey, dia dapat 9 kan? Bagus. Jadi maknanya kita boleh bahagi tepat ke tidak? Boleh kan? Jadi boleh tak kita kata bahawa 25 ni faktor bagi 225? Boleh. Jadi kita buat ayat kat situ bawah ni. 25 adalah faktor bagi 225. Okey, sebab kita boleh bahagi tepat kan? Okey, boleh saya pergi pada yang seterusnya? Boleh lah kat situ. Okey, soalan dia yang B. 3 dengan 106. Ni jalan kira ni mana? Okey, kejap eh. Siapa nak cuba jawab? Cikgu cuba sharekan secara ni. Kalau awak pakai yang sekarang ni awak tak boleh, kalau awak masuk tak boleh ni kan. Bahagi je. Kalau ada benda macam tu kan. Sekejap lagi macam mana. Pakai tu lah. Kalau kita
Okey. Boleh masuk jambot tu. Siapa yang dah jawab boleh tulis kat situ. Barulah kau tulis dengan selesa, tulisan macam apa ke? Okay. Siapa nak cuba jawab soalan tu? Yang B tu. Okey. Bagus. 106 kita tak boleh bahagikan dengan 3. Kan dapat berapa tak ada ada perpuluhan-perpuluhan kan? Okey, jadi adakah sekarang ni 3 ni faktor bagi 106? Bukan. Bukan. Okey, tulis balik jawapan dekat bawah. 3 bukan faktor bahagi 106. Susah ya nak tulis ya. Okey, kalau awak tak tulis tanda soal semua. Okey, jadi kita tulis saja kat sini bahawa 3 bukan Azam kat sini. Faktor bagi 106. Okey, kita pergi pada soalan yang C. C dia kata 6 dengan 68. Siapa yang dah siap, awak boleh snap je lah soalan awak. Soalan pula jawapan. Tunggulah. Nanti sabar. Cepat. Siapa yang dah sudah boleh ambil gambar, masukkan dekat Telegram dalam grup kita tu, nanti saya masukkan kat dalam ni. Ambil gambar. Untuk jawapan yang C. Adakah yang hantar kat Telegram? Masukkanlah. Bilik tak? Hmm.
Telegram. Cepat, siapa yang dah ada boleh hantar kat Telegram. Kat dalam bilik tak ada ke? Kat dalam bilik tak ada ke? Nah, kalau nak tulis kat dalam ni pun boleh. Siapa yang boleh tulis? Jangan dua tiga orang seorang. Sebab nanti kan berdouble-double. Saya tuliskan terus soalan yang di. Ya, awak boleh cuba soalan di. Okey. Orang lain boleh cuba dekat soalan D dekat muka surat seterusnya. Dengan D. Tu soalan dalam tu lah. Soalan kat dalam buku tadi tu, C dengan D. Tengok. Yelah. Ni Azam. Tak tulis. Kenalah tulis. Sama lah memang tajuk tu lagi. Kenapa? Kalau nak tahu pak tu, dia kena depan. Nombor ni bagi je lah dengan nombor depan dia. Kalau boleh bahagi tepat, barulah faktor. Bagi tepat tu maknanya dia tak ada perpuluhan, dia tak ada pecahan belakang. Dia nombor bulat juga. Jadi faktor lah. Haa, betul? Haa, pandai pun. Kita tengok satu-satu jawapan eh. Ni Raja Arif Haikal. Raja Arif Haikal kata 6 bukan buat faktor bagi 68 sebab ada perpuluhan. Okey, betul. Raja sekali lagi dia kata 13 bukan adalah faktor 208 sebab jawapan dia ialah 16. Kita boleh bagi tepat kan. Okey, yang ni pun betul. Tanya eh bagi yang jawab, saya tadi tak pasti ni siapa. Bagus. Eh, 68 bagi 6 dia dapat perpuluhan tadi. Manakala yang ni jawab tak habis. Okey. Ini sebab kita boleh bahagi tepat, maknanya dia faktor ke tidak? Kalau boleh bahagi tepat, maknanya dia merupakan faktor. Okey. Ini ada jawapan daripada Telegram. 68 bahagi 6 dapat 11.3. Jadi tidak boleh dibahagi. Jadi 68, kenapa atas 68 bawah 66? Oh, 6 ialah bukan faktor bagi 68. Okey, betul lah ni.
Saya confuse sebab depannya ada nombor eh. Okey. Bagus. Yang ni saya ingat pula eh. 6 bukan faktor. Okey betul. Dan ni ialah 13 ialah bukan faktor bagi 208 sebab kita boleh bagi tepat kan? Ni tadi yang mula-mula siapa punya? Asfa Amrullah. Okey, kemudian kita tengok siapa punya pula ni? Navin. Okey, Navin. 25 ialah faktor. 3 ialah bukan faktor bagi 106. Okey, very good. Yang ni Navin juga lagi. Okey, betul eh. C dengan D pun betul. Bagus Navin. Okey, ni Alif. 6 bukan faktor pada 68, 13 ialah faktor. Okey, so far boleh faham tak maksud faktor kat sini? Boleh ikut? Boleh. Okey, maksud faktor eh. Okey, kita pergi pada soalan seterusnya. Yang tadi tu kita baru nak check adakah satu-satu nombor tu faktor bagi nombor lain ataupun tidak. Okey, tapi soalan sekarang ni apa yang kita nak buat ialah mana tadi? Kita nak senaraikan senaraikan semua faktor bagi sesebuah nombor. Okey, saya bagi contoh dekat sini. Latih diri. 2.1A soalan 2. Muka surat 33 buku teks. Bila BT tu maknanya buku teks saya. Kalau saya tulis buku merah, BM. Kalau buku bahasa apa, buku biru saya tulis BB eh. Okey, kita tengok kat situ. Senaraikan semua faktor bagi ni. Senaraikan faktor bagi nombor 15. Macam mana kita nak senaraikan? Bila kita nak senaraikan, kita kena buat satu-satulah. 15. Contohnya, 15 kita boleh bahagi dengan apa? Paling senang ialah mula-mula kita bahagi dengan nombor dia sendiri iaitu 15. Kita buat nombor dia dulu eh. Jadi kita dapat 1. Lagi, kita boleh bahagi 15 dengan apa? 5. 15 boleh bahagi dengan 5. Dapat 3. Lagi? 15 bagi 3. 15 boleh bahagi dengan 3. Dia dapat 5. Terlajak. Ada lagi tak? 15 boleh bahagi lagi dengan nombor lain tak? 15 boleh bahagi dengan nombor 1. Jadi kita dapat 15. Ada lagi? Ada lagi tak? Tak ada. Tak ada. Okey. Jadi inilah dia nombor-nombor. Sekejap saya pergi warna lain. Inilah dia yang dikatakan faktor bagi nombor 15 iaitu 15 kita senaraikan faktor dia lepas tu 5 3 dan juga nombor 1. Inilah jawapan dia. Yang kabut pula dia punya saya tulis ni. Boleh?
Boleh tak? Boleh. Lef, boleh tak? Boleh. Okey, saya cuba lagi satu nombor ya. Nak bagi nampak lagi jelas macam mana kita nak senaraikan. 32. Okey, saya ambil nombor 40. Ha, kita senaraikan. Okey, selain daripada kita senaraikan macam ni tadi kan, 15 bagi 5 bagi ni, kita juga boleh buat macam ni. Contohnya 40. Apa darab apa dapat 40? Contohnya 1 darab 40. Betul tak? Dapat 40. Lagi? Ha. Ni lagi satu cara lah. Kalau macam tadi, cara yang mula-mula kita bahagikan nombor 15 tu dengan nombor apa yang kita rasa faktor lah. Tapi cara yang kedua ialah kita senaraikan sefer-sefer yang boleh dapat 40. Contohnya 1 darab 40. Dapat 40 kan? Lagi? 2 darab berapa dapat 40? 20. 20. Ada lagi? 3 boleh tak? 3 ada tak darab dengan berapa dapat 40? Tak ada. Nombor 4? 4 darab berapa dapat 40? 10. 4 darab 10. 4 darab 10. Yang boleh kita senaraikan eh. 5. 5 boleh tak? 5 darab berapa dapat 40? Fokuslah. 8. 5 darab 8. 8. Lagi 6. Lepas 5 6. 6 boleh tak? Alif. Sekejap lagi cakap tak faham. Tengoklah dekat skrin. 5 darab 8. Lagi 6 boleh tak? Saya dah seterus 1, 2, 3, 4, 5. Sekarang kita cuba 6. 6 boleh tak? Ha, macam mana nak tahu tidak, awak bagilah kan 40 darab 6. 40 darab 6. 40 bagi 6. Dapat tak? Tak boleh kan? Jadi 40, 6, 7. 40 bahagi 7. Boleh ke tak? 40 bahagi 7. Apa lagi? 40 bahagi 8. 40 bahagi 8 dah masuk sini. 40 dengan 9 boleh tak? Okey, 10 dah ada kat sini. Jadi sekarang ni kita dah boleh senaraikan lah. Nombor-nombor dia, faktor dia ialah ha, inilah nombor ni semua eh. 1, 40, 2, 20, 4, 10, 5, 8. Semua ni merupakan faktor dia. Jadi saya senaraikan kat sini. 8 boleh. Apa? Tak dengar? Saya tak dengar 8 apa? Boleh. 8 boleh. Ha, yelah. Ni semua nombor-nombor yang boleh lah ni. Eh, ni semua nombor-nombor yang boleh. Eh, 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20, 40. Ha, ada berapa nombor kat sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 faktor dia. Okay. Nak saya cuba lagi satu nombor ke? Tunjukkan contoh kat awak. Saya ambil nombor lagi satu yang besar eh. 87. Ha, kita mula daripada yang senang dulu. Satu darab. Satu darab apa? 87. Betul. Satu darab 87. Dua boleh tak? Boleh tak? Dua darab berapa dapat 87? Tak. Tak. Nombor tiga?
Cuba bahagikan 8 pucuk tu dengan 3. Boleh. Ha, jadi 3 darab. 3 darab berapa ni? Dapat 87. 3 darab. 3 darab berapa dapat 87? 3 darab 29. 3 darab 29. Ha. 4. Boleh tak? Okey, biasanya ni nombor ganjil memang tak boleh lah kan. 4 tu nombor genap memang tak boleh. 5? Tak. Tak, sebab apa? 5 biasanya nombor dia 5, 10 dia ada ujung dia 5 ataupun kosong. Jadi 87 tak boleh. 6? Tak. Tak boleh. Kita nampak, tak payah kira pun nampak. 7? Tak boleh, boleh tak? Juga. Tak boleh juga. 8? Tak. 9? Tak. Tak boleh. 87 bagi 9 tak boleh kan? Okey, 10 pun tak boleh. Ha, jadi itu je lah dia punya faktor. Jadi faktor dia ialah nombor 1, 3, 29 dan 87. Tu je lah. Dua? 32 kenapa pula tak dibagi dengan 2? Lagi. Senaraikan. Cuba tengok kat situ. Senaraikan semua. Kita cuba buat balik sama-sama eh. Okey. Ya Allah, 32 bahagi 2 lah. Bukan 2 bahagi 32. Kau kenapa? Okey, kita tengok dekat soalan 2 muka surat 1 buku merah. Eh, kita buka balik buku merah. Okey, soalan 1 dia dah bagi 15. Kita cuba soalan yang B iaitu 32. Ah, senaraikan. Mula dengan nombor 1. 1 darab 1 darab berapa dapat 32? 1 darab 32. 1 darab 32. Lagi? 2 boleh tak? 2 boleh. 2 darab berapa dapat 32? 16. 16. Bagus. 3? Tak boleh. Tak boleh kan? 32 tak boleh bahagi dengan 3. Jadi 3 bukan faktor. 4? Boleh. 4 darab 8 eh. Dapat 32. Bagus. 5? Tak boleh. 6? Tak boleh. 7? Oh, tak boleh. 8? 8 dah ada lah kat situ. Boleh. Ha, 9 tak boleh. 10 tak boleh eh. Ha, ada lagi ke? Kalau 6 habis kot 9 eh. 9 setengah. Okey, jadi boleh senaraikan faktor dia? Boleh. Okey, jadi faktor dia ialah kita senaraikan ni semua. 1, 32, 2, 16, 4, 8. Okey, jadi saya senaraikan. Saya senaraikan pada yang kecil, pada yang besar. Tapi sebenarnya dia tak kisah eh. Asalkan awak senaraikan betul lah tu. 1, 2, 4, 8, 16, 32.
Okey, saya pergi pada soalan seterusnya. Okey, awak boleh cuba. Siapa yang ada buku boleh terus buat dalam buku. Siapa yang tak ada boleh salin pada ni eh. C, dia suruh cari faktor bagi 56. Manakala D, ialah faktor bagi 64. Okey, cuba jawab. Sementara tu cikgu nak sharekan awak punya kehadiran eh. Saya dah bawa turun tu. Sebenarnya tajuk lain tu. Tapi awak ambil je lah masuk kehadiran dekat situ eh. Siapa yang tak ada nama di dalam tu, PM saya, nanti saya masukkan. Senaraikan lah. Bukanlah. Try dengan nombor satu. Senaraikan. Lepas tu lepas satu, dua. Boleh tak 56 tu bahagi dua? Dapat berapa? Oh, sorry. Dah terlipat dia. Kalau dia bukan faktor, tak payahlah tulis. Bukan 1 bahagi 56 lah. 56 bahagi 1 lah. Alamak. Dia ada problem tak nak share screen eh. Puluh enam bahagi empat. Nombor tu kita yang boleh bahagi dengan nombor berapa? Awak jangan keluar. Saya rasa nanti sekarang ni terkeluar semua ni. Sekejap eh.
cepat buat. Muhammad Azam. Duduk sini lah. Azam. Azam. Senaraikanlah 1 darab 32. Lepas tu 2. 32 bahagi 2. Nombor 32 ni yang kat depan. Dapat berapa? 16 darab 2. Bukan dah habis. 32. Apa kau ni? Dah habis. Dah habis. Ya. Yeah. Boleh jap eh. Jap. Boleh upkan gambar dekat ataupun nak boleh tulis kat sini. Boleh tulis tak? Kalau tak boleh tulis, boleh ambil gambar masukkan dekat ni. Masukkan dekat Telegram. Tak share screen pun. Okay, dia dah share screen ni. Try nombor 3 pula boleh tak? Dia guna 1, 2, 3, 4, 5. Alih, perlahankan suara. Dah share. Dah share eh? Ya. Okay, yang lain masih boleh terus buat. Ni siapa nama? Navin eh? Ya. Navin. Navin satu biru ni eh? Ya, betul. Okay. Very good Navin. Terima kasih cikgu. Yang 56 ni saya rasa order tertinggal lagi lah Navin. Bila awak cuba ni kan, try nombor 1, nombor 2, nombor 3. Kalau kita tengok 56 ni sebenarnya boleh bahagi dengan nombor 2 kan? Ya. Ha. Jadi 2 darab berapa dapat 56? Awak tak senaraikan kat situ. 2 darab. Tak boleh. 10 tak boleh lah. Guna step daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kenapa terus 10? Yalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ni 1, 2 terus 10. Kenapa dalam ni tulislah kat sini. Okey, saya ulang balik kat awak. 28 darab 256. 28 darab 2. 2. Ha, senaraikan kat situ. Tukar balik. Yang 64 ni pun saya tak nampak awak bahagi dengan 2 kan?
Menaraikan. Okey, saya rasa saya tunjuk balik semula lah ya. Okey, saya ambil nombor 56 ni. Perhatikan betul-betul macam mana saya senaraikan. 32 darab 2. Okey. 56. Tengok, saya ambil daripada nombor 1. Jadi 1 darab 56. Nak bagikan, pastikan awak tak ada tertinggal mana-mana nombor. Jadi kita buat daripada ikut urutan. 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5. Okey, 1 darab 56. Betul tak? Okey, lagi nombor 2. 2 boleh tak? Cuba awak ambil 56 bahagikan dengan 2. Dapat berapa? Dapat. Dua darab. Dua darab apa? Dua darab. 28. Betul? Betul. Kita try pula 3. Tak boleh. Jangan skip. Nombor 1, 2, 3, 4. Jangan tiba-tiba 7. Dia tak faham juga mak dekat sebelah dia. Start dengan nombor 1. Lepas 1, 2 kan? Bila 1 terus jadi 7 kau ni? Ikut step. Ni nampak ni. Sini pun nampak. Lepas 1, 2 kan? Kenapa 1 terus 7? Okey, 3 boleh tak? Tak. Tak boleh. Kalau tak boleh ni. 4. Try nombor 4. Ikut step dia. Ni nombor 2. 4 tak boleh. 4 tak boleh. 4 tak boleh ke? Boleh cikgu. Boleh. Boleh kan? Empat darab berapa? Empat darab 14. Empat darab 14. Apa benda ni? Sekejap, sekejap eh. Saya rasa anak saya kat sebelah saya ni pun tak faham. Ikut urutan. Lepas 1, 2. Lepas 2 tak boleh 3. Lepas tadi 3, 4. Bukannya 1, 2 menghentam tiba-tiba 7. Salah. Sebab kalau macam ni takut nanti ada yang tertinggal. Faham? Alik, tengok kerja kau. Okay, 4 darab 14. 5 boleh tak? Tak. 6? Tak boleh. Tak boleh. 7? Boleh. Boleh. 7? Ada tertinggal ni. 7 boleh? Boleh. Boleh, iaitu? 8 darab 7. 8 darab 7. 8 7 darab 8 eh. 9? 9. Tak boleh. Tapi 8 boleh. 8 dah ada kat situ kan? 10? 10. Tak boleh. Okey. Jadi faktor dia apa kat sini? Awak dah test sampai 10 tu. Dah lah tu. Jadi faktor dia ialah 1, 2, 4, 7, lagi? 8. 8. 14, 28, 56. Awak senaraikan ni lah semua setiap satu ni. Cikgu. Ya, saya. Kan faktor tu kita kena cukup berapa kalau nak tulis? Dia apa yang ada, contohnya kalau macam tadi kita tengok nombor yang sebelum-sebelum ni eh. Dia tak ada khas. Awak kena cari. Selagi dia ada, awak kena cari. Macam 32 ni. Dia cuma ada 6 faktor. Tapi kalau kita tulis tu kan, kalau ada lagi tertinggal macam ke atas tu tak boleh ke?
Nanti markah awak tak cukup lah. Okay. Okay, soalan yang bagus. Terima kasih. Sorry ya, cikgu bersin. Okay, kita pergi pada soalan yang D. Oh, ini kenapa ni? Ada pula yang ni. Okay, kita tengok plat nombor 64. Alif, cek jawapan. Ambil. Okay, nombor 64 eh. Kita bermula mesti dengan nombor 1. Jadi nombor 24, 1 darab 64. Lepas tu? 1 darab 2. 64 darab 2. 2 boleh tak? Boleh. 2 darab 32. 32, cepat. Lagi? Nombor 3 boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh kan? Nombor 4? Boleh. Boleh. 4 darab? 16. Ni dulu belum siap senarai. 5 boleh tak? Tak. Ha? 2 tak boleh. 6? Tak boleh. 7? Boleh. 8? Boleh. 9? Tak boleh. 10? Tak boleh. Okay, jadi maknanya dah tak ada kan? 16. 8. 16 boleh. 8 boleh? Okay. 16 boleh. 8 darab berapa? 8. 8 darab 8. 16 boleh cikgu. 16 yang ada ni? Kan 16 memang dah ada. Okey, ada lagi? Okey, jadi faktornya apa? Faktornya apa? Satu. Satu. Dua. Dua. Empat. Empat. Lapan. Lapan. Lagi? 16. 16. 32. 64. Kita jumpa vision. Okey, berapa orang yang jawapan dia betul semua? Saya. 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 Raise your hand. Kena dia tu. Okey, bagus. 64 juga. Okey, berapa orang ni? 6 orang. 6 orang je. Okey. Bagus, tahniah eh. Okey, sekarang ni okey, kita ada masa lebih kurang lagi setengah jam sebab saya janji dengan awak sampai 9:30 kan?
Okey, kita tengok pula apa yang dikatakan faktor perdana. Faktor perdana eh. Okey, dah ready dah? Okey, faktor perdana saya tulis kat sini eh. Yang ni dah kira 2.2 lah. Bukan 2.1B. Okey, katakanlah saya bagi contoh dekat awak. Okey, awak ingat tak apa dia nombor perdana? Ingat tak apa dia nombor perdana? Pernah belajar tak? Pernah tapi tak ingat eh. Nombor perdana ialah sebenarnya nombor yang boleh, saya tulis sini eh, nombor perdana. Awak boleh salin dekat dalam nota. Nombor perdana ialah nombor yang boleh, salah jap, yang hanya boleh dibahagi dengan nombor satu dan nombornya sendiri. Okey, boleh? Eh, sebenarnya kalau awak tengok nombor yang boleh dibahagi dengan nombor dia, nombor satu dan nombornya sendiri saja. Ha, salin tu. Tulis kat sini, salin. Nombor perdana. Apa tu yang dah tulis kat situ lah. Itu nombor perdana. Sekejap lagi kita tengok apa dia pula faktor perdana. Tapi sebelum awak pergi kepada faktor perdana, awak kena faham dulu apa dia nombor perdana eh. Dah habis salin ke? Dah habis. Dah eh. Dah semua orang dah habis salin? Kacau ni boleh tak pergi tengok TV kat belakang? Tak boleh. Anis! Okey. Dan nombor perdana. Saya bagi contoh kat awak nombor perdana ni apa. Okey. Nombor perdana ni kalau awak tengok. Astagfirullahalazim. Sabar je lah.
Okey, no. Okey, belakang. Okey, nombor perdana ialah, kan saya kata tadi, apa maksud dia, nombor yang boleh dibahagi dengan nombornya sendiri dan nombor satu saja. Contohnya kita ambil nombor dua, eh. Nombor dua. Nombor dua, dia boleh bahagi dengan nombor dua. Dua boleh bahagi dengan dua. Dua boleh bahagi dengan satu saja. Jadi, dua ni adalah kategori nombor perdana. Boleh ikut ke? Boleh. Boleh ikut tak? Boleh. Okey, saya tengok pula. Jadi, nombor dua ni adalah nombor perdana. Okey, kita tengok pula nombor tiga. Iaitu, tiga boleh tak bahagi dengan tiga? Tiga. Boleh kan? Lepas tu tiga boleh bahagi dengan nombor satu. Tiga ni boleh bahagi dengan nombor lain tak? Dua. Boleh? Tiga boleh bahagi dengan apa lagi selain daripada nombor tiga dengan satu? Tak ada kan? Dia hanya boleh dibahagi dengan nombor tiga dengan nombor satu saja. Jadi nombor tiga adalah nombor perdana. Sekolah rendah ada ni kot belajar. Hah? Ada kan? Okey, kita tengok nombor empat. Adakah nombor empat ni nombor perdana? Okey, empat boleh bahagi dengan apa je? Empat boleh bahagi dengan empat dah tentu. Lagi? Empat boleh bahagi dengan satu. Lagi? Empat bahagi dua. Empat boleh juga dibahagi dengan dua. Adakah nombor empat ni nombor perdana? Tak. Kenapa? Ah, sebab dia boleh bahagi dengan nombor lain, dengan nombor dua ni kan? Sepatutnya yang nombor perdana hanya boleh dibahagi dengan nombor dia sendiri dan nombor satu sahaja, sahaja dekat situ. Jadi nombor empat ni bukan nombor perdana sebab dia boleh juga dibahagi dengan nombor lain. Okey. Boleh jelas tak? Jelas. Okey, nombor empat ni bukan nombor perdana. Kita tengok nombor lima. Kita test satu-satu lah ya, nombor satu hingga sepuluh. Nombor lima. Lima boleh tak bahagi dengan lima? Boleh. Boleh. Lima boleh tak bahagi dengan satu? Boleh kan? Boleh. Okey, boleh tak bahagi dengan nombor lain? Bahagi dua ke, bahagi tiga ke, boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Kalau kita bahagikan juga dia dapat baki kan? Okey. Jadi adakah nombor lima ni nombor perdana? Ya, sebab apa? Dia hanya boleh dibahagi dengan nombor dia sendiri dan nombor satu. Okey. Ha. Kita tengok pula nombor enam. Mana si Alik ni? Lamanya. Enam. Enam boleh tak bahagi dengan nombor enam? Boleh. 6 boleh tak bahagi dengan nombor 1? Lagi? 6 boleh bahagi dengan apa? 6 bahagi 3. 6 boleh bahagi dengan 3. Ada lagi? 6 bahagi 2. 6 juga boleh bahagi dengan 2. Jadi adakah nombor 6 ni nombor perdana? Tak. Tidak. Sebab apa? Ya, dia boleh dibahagi dengan nombor dia sendiri iaitu 6. Itu dah betul dah. Dia boleh juga dibahagi dengan nombor 1. Okey, ni pun betul syarat dia. Tapi sekarang ni dia ada nombor lain iaitu 3 dengan 2. Jadi bila ada selain daripada nombornya sendiri dan nombor 1, kita boleh bahagikan dengan nombor-nombor lain. Jadi dia bukan nombor perdana. Okey, boleh faham Alif? Alif? Boleh faham?
Okey, kita tengok nombor 7. Nombor 7 eh, saya buat sebelah dia. 7, 7 boleh bahagi dengan 7 tak? Boleh. Lagi, 7 boleh bahagi dengan 1. Ada lagi nombor lain tak yang kita boleh bahagikan dengan nombor 7? Tak ada kan? Jadi adakah nombor 7 ni nombor perdana? Ya. Jadi saya ambil pen merah ni, ya. Jadi nombor 7 ialah nombor perdana. Alif, fokus. Tu nanti, Alif, fokus. Tadi dia kata tak faham tapi dia sibuk tekan kalkulator. Boleh ikut tak ni? Boleh. Kita try pula nombor 8. 8 boleh bagi dengan 8? Ya kan? 8 boleh bahagi dengan 1. Biasanya nombor sendiri dan nombor 1 ni memang dia boleh bahagi. Okey? Tapi 8 boleh bahagi dengan nombor apa lagi? Alif? 4. Ya, 8 boleh bahagi dengan 4. Lagi 8 boleh bahagi dengan nombor 2. Betul tak? Tak percaya tekan pakai kalkulator. Test. Boleh tak? Kan? Okey, jadi kita tengok syarat dia tadi. Dia boleh dibahagi dengan nombornya sendiri, dia boleh dibahagi dengan nombor 1. Ni dah betul dah. Tapi 4 dengan 2 ni. Bila ada nombor lain, adakah ini nombor perdana nombor 8 ni? Tak. Tak. Boleh? Boleh ikut? Alif? Okey, jadi sekarang ni kita nak tengok nombor perdana. Nombor perdana pula, faktor perdana. Okey, yang dikatakan faktor perdana ialah contohnya saya bagi. Kita cari dulu faktor bagi 18. Okey, macam mana tadi kita nak cari faktor bagi 18? Kita senaraikan dulu kan macam tadi tu, iaitu 1 darab 18. Lagi? 2 boleh tak? 2 darab 18. 2 darab 18? 2 darab 9. 2 darab 9 dapat 18. Okey. Lagi 3 boleh tak? 3. Tengah ajarlah ni pakai contoh. Sinilah. Memang belum ajar yang ni. Sabarlah. Tadi baru ajar nombor perdana. Sekarang ni baru nak masuk faktor perdana. Duduk. Sini. Memang kau tak boleh buat sebab ni belum habis ajar. Okey, 2 darab 9. Lagi 3 darab berapa? Darab 6. Darab 6 dapat 18. Ada lagi nombor lain? Ada lagi tak 6. Nombor lain? 6 sendiri. 4 boleh tak? 4 6 tak darab 3 lah. 4 tak boleh. 5? 5 tak boleh. Okey, 6 dah dekat sini. 7 tak boleh, 8 tak boleh, 9 boleh eh. Jadi inilah faktor, ni baru faktor eh. Faktor bagi 18. Jadi saya senaraikan kat sini. Faktor bagi 18 ialah 1, 18, sorry. 1, 2, 3, 6, 9, 18. Dia ada 4 faktor kan? Empat pula. Ada 6. Okey, daripada 6 nombor ni, yang manakah nombor perdana?
Adakah nombor satu ni nombor perdana? Yes. Nombor satu tidak. Oh. Ha. Dia satu tu walaupun dia memang boleh bagi nombor dia sendiri iaitu satu dan dia pun boleh bagi nombor satu. Tapi nombor satu bukan dikira sebagai nombor perdana. Eh. Dia bermula daripada nombor dua. Okay, jadi nombor dua ni betul. Nombor perdana. Lagi? Adakah tiga nombor perdana? Ya. Ya. Enam? Tak. Tak. Sembilan? Tak. 18 pun? Tak. Tak. Jadi faktor perdana dia ialah... ialah 2 dan 3. Itu je lah faktor perdana dia. Maknanya awak kena cari faktor dia berapa dulu. Lepas tu daripada yang faktor-faktor yang ada, awak pilih yang mana faktor perdana. Jelas ke tidak? Jelas. Okey, jelas. Okey, kita tengok soalan ni eh. Dah habis pula saya punya. Sekejap eh. Ni saya share dulu. Apa? Tak dengar macam tu. Saya buat lagi satu ni sebab dah habis pula page dia. Okey, ni kita sambung eh. Dia suruh tentukan sama ada nombor 3, 5 dan 7. Eh. Latih diri, sorry. Sebab ni dalam buku teks. Latih diri 2.1B muka surat 34 buku teks. Okey, soalan dia. Dia kata tentukan sama ada nombor 3, 5 dan 7 ialah faktor perdana bagi 30. Ataupun bukan eh. Okey, jadi kita tengok macam ni kita nak buat sama ada dia nombor perdana ataupun tidak apa. Ya, betul. Okey, lepas tu apa yang awak boleh buat ialah ambil je nombor 30. Okey, kita try lah 30. Boleh tak bahagi dengan 3? Ha, sebab faktor ni dia boleh bahagi dengan nombor tu kan? 30 bahagi dengan 3 dapat berapa? Boleh tak? Adakah ni faktor dia? Faktor dia ke tidak? Ya kan? Jadi kalau awak tengok yang ni adalah faktor. Okey, kita tengok pula 30 boleh tak bahagi dengan 5? Boleh. Boleh kan? Jadi dia juga merupakan faktor. Okey, 30 bahagi dengan 7 boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Sekejap saya ambil kawan pen lain. 30 bahagi 7. Jadi yang ni bukan faktor eh. Okey. Minta
Jadi, ya, tapi 7 bukan. Lepas tu kita tengok, 3 dengan 5 ni kita dah kata dia faktor. Adakah dia nombor perdana 3 dengan 5 tu? Tak. 3 bukan? Oh. Tadi yang nombor perdana apa? Okey, kita senaraikan dalam page seterusnya. Apa dia yang nombor perdana tadi? Nombor 1 bukan eh. Sebab 1 tadi tak boleh. 2 tadi ya, nombor perdana. Lagi apa tadi? 3. 3. Lagi? 5. 5. Lagi? 7. 7. Lagi? 11. 11. Kita tak test sampai nombor 11 tadi kan? Lagi? 13. 13. 17. 19. 23. Ha, ni kalau awak test lah. Jadi kalau awak tengok tadi muka surat ni tadi, jadi adakah 3 ni faktor perdana bagi 30? Yalah kan, sebab dia juga merupakan nombor perdana. Yang 5 ni pun merupakan faktor perdana bagi nombor 30. Tapi nombor 7 tadi walaupun dia nombor perdana, tapi dia bukan faktor. Jadi yang ni bukan faktor perdana bagi nombor 30. Okey, ikut. Ada apa-apa nak tanya? Boleh? Okey, kita cuba soalan dalam tu dia kata soalan 1A ini latih diri 1.2B muka surat 2 buku merah. Soalan 1A. Dia kata 2, 3 dan 5 ialah faktor perdana. Okey, jadi adakah 2, 3, 5 tu faktor perdana bagi nombor 60? Okey, cuba awak selesaikan. Apa yang mula kena buat? Buatlah berangan. Tadi saya dah tunjuk contoh, apa yang awak kena buat ialah awak bahagikan dulu dengan nombor ni. 30 bahagi dengan nombor belakang ni. Untuk tahu dia faktor ataupun tidak. Apa? Kan 30 kita bahagikan dengan 3. 30 kita bahagi dengan 5. 30 kita bahagi dengan 7. Ini yang untuk kita cek sama ada dia faktor ataupun tidak. Lepas tu barulah awak tengok adakah dia nombor perdana ataupun bukan. Dah cepat. Cek. Buatlah senaraikan. Ini bahagi 2. Ini bagi 3. Boleh tak? Dua kau mana? Tiba-tiba lompat 5. Kau kenapa? Suka lompat-lompat eh?
mandi. Bagi lata tu dulu. Siapa yang dah siap boleh snapkan mas gambar masuk dalam Telegram eh? Okay. Bye. Terima kasih cikgu. Eh, dah nak keluar ke Navin? Sekejap kita habiskan satu soalan. iPad ni gerak. Ni betul kali buat. Belum habis jalan kau tu. Belum tak pun ada. Kajar. Kerja sekolah. Sekejap kita habiskan ni satu soalan. Kita check lepas tu baru boleh keluar ya. Alah. I'm to letak. Ratus 90. Zazo waduk tu, Tokyo Torek. Dah. Korak. Ini tiga-tiga adalah faktor. Ha, jadi check 253 ni adakah ada nombor perdana? Tak. Jadi tulislah yang mana nombor perdana. Ha, cakaplah ya 235 adalah faktor perdana bagi 60. Jangan bagi soalan. Okay, boleh screenshotkan jawapan ataupun saya bincangkan terus saya. Nanti awak cuba pula jawab soalan yang B. Ni. Okay, jadi kita tengok kat sini 60 boleh bahagi dengan 2 eh? Betul. Okey, 60 pun boleh bahagi dengan 3. 60 pun boleh bahagi dengan 5. Jadi ketiga-tiga ni merupakan faktor. Okey, ni faktor, ni pun faktor, ni pun faktor. Okey, kita fokus pula pada 2, 3, 5. Adakah dia nombor perdana? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Jadi kita boleh buat kesimpulan bahawa ketiga-tiganya merupakan faktor perdana bagi nombor 60. Jadi dua, tiga dan lima adalah apa ni? Adalah nombor, so nombor pula adalah faktor perdana. Bagi 60. Jadi 4 bukanlah. Kau senaraikan je yang mana faktor perdana.
4 ya ke? 12 ya ke? 16 ya ke? Tak. Salah ni. Azhar tak tahu kau buat keluar dekat dalam bahasa Arab. Semua salah ke? Ada dua je yang betul, yang lain semua salah. Okey. Ada apa-apa nak tanya setakat ni? Ada. Okey, saya rasa sampai sini dulu. Kita jumpa lagi besok. Besok saya rasa tiga-tiga kelas ada. Okey. Jadi naik habiskan kelas kat sini. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat sejahtera. Terima kasih Pak banyak. Nanti sekarang saya share. Terima kasih. Ya. Sama-sama. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Adik. Adik. Let's go. Eh, belum keluar lagi. Eh, panjang eh, dah siap. Panjang tu, tutup.